अच्छा मैंने पंद्रह Paduka Baginda Yang Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Azizah Maimunah Iskandariah binti Sultan Iskandar berkenan bercemar duli meraikan Hari Keputeraan Baginda bersama-sama dengan anak yatim. Seri Paduka berdua berangkat tiba di rumah anak-anak yatim Pertubuhan Rahoma Darul Fakir Malaysia di Jalan Maktab di sini pada pukul 11 pagi bagi menyempurnakan majlis pengurniaan sumbangan Ampun Kurnia. Turut hadir Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Taun Planner Anwar Haji Musa, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Harun dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri dan juga Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Santara. Hadir sama Pengurus Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Datuk Seri Syed Hussein Al-Habshi dan juga Pengarah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Muhammad Ajib Ismail. Ini merupakan aktiviti kedua Sultan Abdullah yang diadakan di luar Istana Negara sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada 18 Mac lepas. Dalam majlis tersebut, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan telah menyumbangkan sebanyak RM50,000 dan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat sebanyak RM26,500 kepada rumah anak yatim tersebut yang diwakili Presidennya Datuk Faridah Omar Shah.